Bermula 16 Julai ini, Kereta Api Tanah Melayu Berhad KTMB akan menyediakan tambahan 2 unit tren elektrik ETS bagi laluan antara stesen Kuala Lumpur Central dan stesen Butterworth. Ia bagi memastikan kelancaran perkhidmatan menjelang Hari Raya Aidiladha nanti. Kenyataan KTMB menyebut penambahan itu melibatkan tren ETS 9120 dari stesen Kuala Lumpur Central ke Butterworth dan tren ETS 9107 bagi destinasi sebaliknya. Dalam perkembangan berkaitan, KTMB turut mengumumkan perubahan jadual melibatkan waktu pengoperasian ETS sehingga 31 Oktober. Perubahan itu melibatkan waktu berlepas dan ketibaan tren untuk memastikan perkhidmatan ETS tidak terjejas. Ekoran pelaksanaan projek menaik taraf sistem dan infrastruktur landasan berkembar Lembah Kelang yang masih dijalankan. Tiket bagi jadual baru itu akan mula dijual pada 2 Julai ini.